Barengan Ronaldo dan Mino na ke Portugal. Hadin masya pencong dan persyai ke Switzerland. Kemba barong itu bahagian ikaran 16 ke peladam. Na kalian gari Portugal ke balalang kemaru dan Ronaldo. Kalai kun persyai ke Switzerland. Mbat ha ketika sengi. Na kalian gari Portugal ke layo ke cingcom. Mbat kalarung rusya ke kuota final. Ha ketika cingin leka jung ketika arteri kiri. Kalong ke pitan adu kata-kata. Henrik E ke balap pelingoi ke bapun palang kalong. Ha ke balna kalian kapten jokeri Portugal. Kata Ronaldo. Ulah siapa pencong ben ketika kesini. Empat om lah apan tim nak kini kita. Babale Ronaldo siapa pencong ben. Hari kiku buar kilami. Empat kita ibaro. Kadai hadin bawa Ronaldo. Ulami ina kemadan. Empat kani. Kadai kisi siapa pencetam hau coach. Henrik kum kiku buar basi siapa lah penmi nak kari Portugal. Empat kajing siapa pencong ben jo Ronaldo. Kamdai setia kajing siapa pencetam hau coach ke Portugal. Hari kadai kat kum kajing penyak jong coach. Kom tahap dan kecil kaca jong kari Portugal persia kari Switzerland. Nak kaca kaca Ronaldo pada berdiri kapten jong ketika kari. Lami ibu Jelino dakukan kalah ramas pada barang dan ruar pusam kerta. Empat hak ketika si nak kali untuk player balam ibu Jelino kaca kaca Ronaldo. Ulah lek badu kata kata. Empat ulah yoro ikah hat trick. Kom tahap lor ketai. Nak kali ibu pun kila pernah mi Ronaldo. Ba long show balik kaya nak jong kari. Nomor tiga player ulah temen. Kom tak hadir bagi kubur ham saya kila sepri yang persia Ronaldo. Mbak Ronaldo lah berengam ruban Mino nak ke jongkari. Buat Mino hiru nak kata. Mbak lip hano saya lah ke jongkari yang kesem. Mbak kata ibaro. Kadi tang nak kata bahawa siapa pencong ban persia ke sejalan. Nak kali ngi buar bahawa lor kipa penia jika futbol apa Portugal. Kila pen mena. Mbak om dan setia kom kata kejing berengam na Ronaldo. Buat Mino nak ke jongkari. Hari kita ibaro kide ki kubur ham saya persia Ronaldo. Namar kumpa pijitim. Mbak ki media. Kilong agens. Lani ki persia bahaya Ronaldo. Banyak kiwi-kiwi pat ki player. Kau boleh cuba.